Hey, Assalamualaikum and a very good morning to everyone. Boleh dengar suara eh? Boleh ke? Boleh buat sikit. Boleh ke tak boleh? Boleh eh? Okey dah. Oh, boleh dengar eh? Okey, alhamdulillah. So, semua sihat ya? Eh? Sihat hari ni tahun baru dah tak? Tahun 2021. So, saya doakan semua bahagia, gembira ya. Ada semangat barulah ya di tahun baru ni. Okey, jadi hari ni tadi saya ada bagi satu exercise. Boleh buat tak exercise tu? Topik yang kita belajar ialah action strategy ya. Strategi lautan biru. So buku kalau nak beli boleh je ya, tapi banyaklah sangat ni pelajar kena spend money for buku. Kalau siapa nak beli-belilah. Buku ada macam-macam lah jual kat pasaran ya. But the easiest thing to do is to search melalui apa? Ikut inilah apa? Online kan Google. Tengok contoh-contoh ke kat YouTube dan sebagainya ya. Boleh-boleh tanya yang dulu-dulu belajar macam mana ya. So there will be no nota ya. Tak ada notes for you ya, sebab saya pun saya baca buku lah, buku-buku yang ditulis oleh profesor yang apa tu apa panggil yang come up with the Blue Ocean Strategy ni ya. Nama dia dia first introduced by Renee Morgan. Eh. Kalau saya pun tak tahu lah my pronunciation betul-betul dengan Chan Kim. Yeah. Okey, jadi soalan yang saya bagi tadi berkenaan dengan the core. Eh. Core yang kata kalau kita baca sebiji buku tu, that's the core lah. Satu kena tahu tentang case study tu, dia boleh bagi apa-apa case lah. Itu salah satu contoh. Ya. Yeah. Saya tak kena sebut ni. Circus du Soleil ya agaknya lah ya. It's a circus punya apa ni company thing ya, berkenaan dengan tu tu case that's fine lah. Case mana-mana pun boleh, Asia ke ya, kalau Indonesia Asia ya, kalau di apa ni tempat different industry ada different companies ya, dan that different companies tu ada yang apply ataupun implement lah certain strategies. It depends on that company ya. But now kita tengok strategi Blue Ocean, bukan semua orang buat ya, kena faham gitu, bukan semua orang, semua company buat this Blue Ocean ya. This is something orang kata quite it's not new sangat lah ya, tapi benda ni lain lah daripada guru yang sebelum ni. Kalau pernah dengar di siapa panggil Michael Porter's Five Forces Strategy tu kan, there are lots of gurus ya, gurus yang berkenaan dengan this strategy lah ya. So apa yang saya nak sebut tadi, the core untuk Blue Ocean Strategy ialah yang saya bagi tadi lah, contohnya value innovation ya. Okay, so what is value innovation ya, apa itu value innovation? This kind of yang saya bagi tadi lah, bentuk-bentuk gambar rajah itu semua berada dalam Blue Ocean Strategy ya. How that company actually implement Blue Ocean Strategy actually menggunakan this kind of tools lah ya, yeah, tools kita panggil lah. Satu value innovation, and then pelajar dia buat that kind of kotak-kotak tu, box dengan tu kan, empat apa kita panggil tu, apa nama dia, dapat tak namanya? Saya pula yang cakap, korang dapat tak nama dia yang empat, apa dia empat tu? Empat strategi, satu yang Blue Ocean kan, four action framework ya, yeah. I want to hear it from you lah. So pelajar kena baca, sebab kalau kita baca macam sepintas selalu tanpa buat, nanti tak ingat ya benda ni, lupa nak bagi tahu ya. Blue Ocean ni korang kena baca betul-betul ya. Saya ulang sekali lagi, baca betul-betul ya. Buat latihan pun elok-elok. Kalau siapa yang boleh buat, alhamdulillah lah. Siapa yang tak boleh tu, bagi boleh juga ya. Itu je saya boleh bagi tahu setakat tu je ya. Faham-faham sahajalah. Ya, four action framework ya. You must understand what is that four action framework itu. Lagi apa lagi yang ada dalam yang saya bagi tadi latihan tu? Ada eliminate, waste, reduce and create. Ya, ERRC ya, eliminate, reduce, waste and create. Ya, ERRC kita panggil map axis ataupun grid model lah. ERRC ya, eliminate itu pun salah satu
tools yang diguna pakai lah. Biasanya diguna pakai dengan four action framework tadi yang kotak-kotak tu ya. In order for you to untuk buat apa kotak tu semua tu. Jangan tahu kotak dari kotak kan buat apa. Itu untuk memastikan that company able to implement the strategy lah. And the final one is strategy canvas. Ya, strategy canvas dia berbentuk kena melukis sikit lah ya, untuk kita nak tengok our company dengan industri berada di mana ya, ataupun our company with other companies berada di mana. Berada di mana tu bukan duduk lokasi tu. It means that kita punya company tu sedang duduk dalam keadaan yang apa ni? Compete ya, when we compete, compete dengan healthy ke compete yang tak healthy. Compete tu maksudnya compete maksudnya kita nak menuju mana. Kalau kita belajar RBVR itu masih ingat tak? Resources lead to what? Resources that a company possess akan lead to what? Akan membawa kita ke mana? Membawa company ke mana? Tu competitive advantage lah. Ataupun sustainable advantage ya, performance ya di hujung sana. So boleh faham tak tu? Kalau boleh bayangkan dalam kepala, kita ada kat hujung sini is what? Our resources lah, unique resources ya. And then di hujung sana, we want to have our internal resources to achieve something lah. At the end of the tunnel lah, hujung sana tu what we want to achieve ya. That one is RPP. So you combine apa ni, apa yang kita belajar tu dalam satu apa ni? Kalau dah satu kes diberi, so pelajar tahulah apa yang nak di dijawab nanti ya. So you need to read the question carefully ya. Okay, boleh tak siapa-siapa share your answers so that I can give some comments ya. Siapa tak boleh-boleh share your answers on seku-seku du solel ya. Seku du solel ya. Saya pun tak kata sebut lah. Bolehlah lebih kurang gitu ya. Okay, kalau kita baca, siapa nak share boleh share ya, so that I can comment ya, and then kita learn from our mistakes. That one is very, kata very good lah. Kalau kita buat salah lagi bagus ya. Kita akan ingat sampai bila-bila ya. Okay, boleh? Siapa nak share? Setakat mana yang boleh? Ya. Ya, yeah, I have the answers but tak seronok lah kalau saya share answer saya. Soalan yang saya ambil tu, case tu boleh dapat dekat Google je ya. Yeah. But the answers ya, yeah, answer tak. I'm not sure lah ada ke tak dalam Google. Dalam Google tu. Boleh ke? Siapa nak share? Ada siapa sudi? Tak ada siapa sudi nak share? Share your answers? Nanti tengok siapa yang ada kat sini. Amar lah, Amar. Amar boleh Amar. Amar Zamri. Amar Zamri. Amar Zamri, share your answers. Setakat mana yang boleh. Yeah? So that we can learn together. Benda ni sangat penting. Boleh tak? Kita tak nak lama-lama sangat. Sekejap je nak tengok benda-benda penting je dulu. Lepas tu nanti boleh apa tu? Boleh teruskan membaca dan cuba buat latihan ni. Boleh tak share? Amar. Amar Zamri eh? Ke Amar Zafri? Yeah? Different person eh? Amar Zamri, Amar Zafri. Cuba-cuba share. Share your answers. Tak nak share? Kau tak dengar suara saya ni? Boleh tak siapa-siapa share? Amar, mana Amar? Boleh share tak Amar? Atau Amar tak ada? Amar on je. On je apa? On je webex. Lepas tu hilang. Amar ke ya? Amar ada dua orang ni. Amar Zafri. Ha, boleh share tak? Your answers. Sekejap, doktor.
Okay, while waiting for Amal to share the answers, I'm not sure lah korang dah boleh buat ke tak boleh buat tu kan, but try lah ya. Try setakat mana yang boleh. So what do you understand by this blue ocean lah? Of course, before you do apa sambil-sambil well answering the question, of course you dah baca sikit kan what is actually blue ocean strategy ni. Boleh tak siapa-siapa bagi tahu saya what is actually blue ocean strategy ni? What is it all about? Yeah, Imran Hadi, what do you understand by this blue ocean strategy? Bukan faham itulah secara apa benda sebenarnya blue ocean strategy tu. Dia nak mencapai apa? If RBV, RBV is actually apa? Internal strength ya, apa yang kita adalah product company, resources apa yang mesti ada karakteristik tertentu in order to achieve competitive advantage at the end of the day ataupun nak capai company's performance, productivity ke apa itu maksud RBV lah. Ya, yeah, but this RBV actually a theory yang orang kata apa itu RBV ya, kalau kita faham kalau pelajar baca dulu lah. RBV ni ke apa ni critics on this theory, actually authors ya, authors seluruh dunia mengatakan this RBV is actually not complete ya, tak complete disebabkan oleh dia bagi tahulah apa resources yang penting, but in tengah-tengah dia bagi tahu tak in the middle how actually you want to achieve, how actually that that resources boleh bantu untuk achieve yang hujung sana the performance, tak bagi tahu kan. So that's the criticism on RBV lah. RBV is very static, static ya, static maksudnya dia bagi tahu kejung gitu je ya, resources dan hujung sampai tu kena capai competitive advantage. Itu teori tu ya. Bila kita praktiskan dekat company dan sebagainya, dia akan jadi kalau kata resources, contoh kita ada human resource ya. How human resource tu tak diberitahu lah oleh RBV kan? How actually that company gunakan that human resource? Ada diberitahu tak dalam RBV punya teori? Tak diberitahu lah. Dia hanya beritahu resources yang ada boleh boleh bantu untuk capai performance yang baik. Macam tu je. But how? Dia tak beritahu. That's the criticism on resource-based view theory ya, yang kalau pelajar ada baca lah. Siapa yang tak baca tu boleh baca balik lah ya. But Iman Hadi, what about Blue Ocean Strategy? What do you understand by Blue Ocean Strategy? Apa benda? Kalau saya boleh cerita mungkin 1 minit macam itu. So what do you understand by Blue Ocean Strategy? Mana Amar? Amar boleh share your answer while waiting for Amar. Iman Hadi mungkin boleh bagi tahu what actually Blue Ocean Strategy ni. Ada baca tak? Saya minta pelajar baca kan? Baca maksud saya tu baca at least ya. Biasa kalau saya minta baca tak payahlah baca begitu sangat. Ya. Baca dia punya definition dulu ya. Because we will go through deeper lah selepas tu. Okay, so what do you understand? I think by now dah tahulah apa tu Blue Ocean Strategy BOSS. Ya. Okay, apa itu Blue Ocean Strategy? Imran Hadi. Blue Ocean Strategy ni dia refer kepada as a market for a product where there is no competition or very little competition. Okay, this strategy involved around the searching for a business in which very few firms operate and where is there is no pricing pressure. Lepas tu Blue Ocean Strategy ni can be applied across the sector or the business. Okay, in your own words, what do you understand actually blah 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 banyak tu mesti daripada buku kan? Apa sebenarnya yang Imran actually bila baca tu mungkin semua tu lah. Semua tu yelah. Tapi yang Imran sendiri faham setakat mana? Apa benda sebenarnya? Yang paling macam gembira sekali lah bila tengok banyak ayat tu rasa macam oh, saya faham yang ni lah. Ambil yang tu, apa dia yang Amir dan Iman faham about Blue Ocean Strategy? Daripada ayat yang banyak tu, apa agaknya? Kalau saya dengar banyak tadi, ada satu benda yang dia sebut Blue Ocean Strategy boleh apply across industry. Ya, ya betul. Betul tak Iman? Ke tak? Across the industry ataupun business tu sendiri. Tu satu yang kita faham kan kalau kita punya own understanding lah, maksudnya dia boleh di apply, maksudnya it's a very universal punya strategy.
Kalau saya sendirilah, kalau korang faham macam mana, that's how you learn ya. Betul, kita memang tak reti, kita baca from the apa panggil buku atau kita tengok ya. Buku ke apa ke nota ke, but you must actually ambil apa yang boleh faham. Selain tu Imran, apa lagi? Sorry ya, saya makan coklat dekat sakit. Apa lagi? Selain mungkin dia bagus, this strategy can be applied across industries and business punya apa? Apa tu? Type of business ke apa? Okay. Lagi? Apa lagi yang Blue Ocean boleh offer kita? So we ask ourselves, apa benda lah Blue Ocean tu? Dia cakap pasal apa eh? Apa lagi? Tengok-tengok yang tadi tulis tu, ambil yang poin penting, apa benda yang mudah difahami lah. Dia tak ada competition. Okay, tak ada competition, maksud tak ada competition tu apa? Strategi yang dia bagi Dia dicadangkan punya tu. Produk tu kurang ataupun tak ada competition dengan apa sektor ataupun bisnes lain. Oh, it means that this strategy will help us to make sure that we will Produk tu jadi macam innovate apa kreatif unique lah. unik. Unique so that we akan reduce our competitors and there's no competitors Yes. like for example Pepsi dengan Coca-Cola berlawan diorang kan. Ada tak tiba-tiba campur apa air cendol ke air apa dekat situ, susah kita nak go through that industry market tu. Memang kalau sebut Coca-Cola semua kenal tu tak? Saya sebut Pepsi semua kenal lah. So apa benda yang membezakan dia? Yeah, so must be satu-satu strategi lah yang dia guna pakai. Yeah. But now Blue Ocean said that kita boleh sampai kita punya produk tu boleh tak ada akan menyebabkan tiada competitors. Macam mana dia buat benda tu eh? Tu soalan seterusnya lah. Macam mana buat benda tu. So what else do you understand by this? Bila saya tanya macam mana nak buat benda tu? Macam mana nak menyebabkan kita tak ada competitor? How? Jawapan dia? Si Imran je orang lain? Azib Syafiee? What do you understand when I ask that question? So how do you want to make our company apa tu tak ada competitors? Ya? Yeah? How? Kita hello. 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 Cari bisnes yang kurang persaingan. Cari bisnes yang kurang persaingan. Maksudnya dia tak banyak kompetitor lah. Okay, I understand that kita nak menyebabkan, kita nak jadikan company kita hebat, so tak ada kompetitor, tak ada siapa boleh tiru kita, but how? Soalan dia ialah how? Oh, macam mana? Cari kelebihan yang kita ada berbanding bisnes lain. Okay, perkataan yang penting tadi, kelebihan. Eh? Kelebihan. Okay, thank you, Aziz. What else, Anira? Anira Aikal, what else? What else? What should we do? How? Perkataan soalan saya ialah how to make sure that our company, atau nama company kita apa? Tomato lah eh. Tomato company kita. How to make sure tomato kita ni, our company tomato boleh apa ni kita? Unique ya. Yeah? Tak ada competitors ya. Yeah? Kurangkan competitors. How? Satu tengok kelebihan ada. Next Anira. Apa agak-agak Anira punya idea? Anira Aikal. Anira. Anira. Anira ada ke tu? Anira. Anira. Anira ada tak?
Anira, mana Anira? Anira tak ada. Okay, Anira, we come back later to Anira. Elmira, Elmira Amani. So what should we do? Yeah, how we want to make sure that our company will have no competitors. Yeah, or reduce the competitors lah, or eliminate competitors. What should we do? Resources tu macam bagi unit. Resources. The company resources. So what do you mean by our resources nak bagi unit? Macam dari how segi. Do you want to make sure, how do you want to make sure your resources can be unit? What should we do with our resources to make sure that our resources are unit? Apa yang kita perlu buat? Innovative kan? Innovative. Innovative. Okay. Innovative dari segi workforce ke, human resource ke. Okay, tak apa. Okay, that one kita ambil dia punya core dia dulu. Ya. Tadi kita cari our kelebihan, our strength. And then we look into what we have now, existing current resources or existing resources, and how we want to mold bentuk kita punya resources tu menjadi lebih innovative lah. Ya, kadang-kadang kita ada resources tu, we don't have enough investment ataupun budget financial dan sebagainya, tak ada, but we have our resources in hand. Tinggal lagi kita nak apa? Ubah suai lah resources yang kita ada to make sure that ia adalah berinovasi lah. Itu salah satu ya. Okay, itu lagi-lagi. Lagi lain. Adam Adik, what else? What should we do to make sure that our company ni tak ada ataupun kurang competitors? Yeah, so what should we do? How we want to achieve that that level? Yeah? Satu tengok kelebihan, lepas tu innovate our existing resources lah, kalau boleh ya. Apa lagi? Apa tadi? Adam Adib, eh? Adam Adib. Kita tengok dekat empat framework tu. Kita buat apa? Raise, reduce and create tu. Tengok kat situ. Kita adjust kat situ. Okay. Kalau kita tengok kat situ, kalau tengok kat situ, apa yang Adam boleh cadangkan? Adam nak pilih yang mana? Nak pilih empat-empat tu kalau boleh bagi contoh? Macam kalau eliminate, kita tengok apa yang patut dikeluarkan daripada company kita sekarang ni untuk. Okay, that is what you understand. And then next, untuk eliminate, yeah, very good. Actually, Adam get that point. Eh? Soalan yang saya tanya when we under apa tu, bila kita sebut how tu, pelajar dah tahu dah. Ya, ada strength. Ya, kita kena tengok what we have and then what we want to do apa tu untuk unique, innovative tu create lah. Ya, kalau pelajar ada buat soalan saya tadi tu, mesti ada terngiang-ngiang lagi kan? Si apa? ERRC tu, tak? Macam yang Adam bagi tahu tadi tu, mana Amar tadi? Boleh boleh share your answers tu. Eliminate kan? Eliminate ya, yeah? And then reduce, raise and create ya. Yeah? So kalau tengok pada kelebihan, kelebihan dan apa yang kita ada, kita nak make it unique ya, yeah? Ataupun innovate. So kita want to create a new thing lah. Itu untuk create ya. Kalau raise tu apa? Eliminate tu apa? Reduce tu apa? So apa benda tu? Eliminate, you want to eliminate what? Reduce, nak reduce apa? Raise, nak raise tingkatkan apa? And create, what you want to create for the company ya? In order for you to achieve that Blue Ocean Strategy lah. So Blue Ocean Strategy kalau ikut Iman Hadi, Blue Ocean ialah tadi boleh digunakan ya. Tu dah ada dah. Ya, mana-mana yang boleh isi silah ya. Bagus lah, thank you. So bila sebut number one mungkin tak boleh nak buat lagi ya. That's fine. Number okay, yang ini value innovation ya. So dia berlainan lah kalau ikut dengan strategi-strategi yang lain ya. Because other strategies ya ask companies or suggest to companies to choose ya, untuk memilih
whether you want to reduce the cost or whether you want to apa incur the value for the customers lah. Yeah, but for panggil ni blue ocean strategy, they do both simultaneously. Yeah, dua-dua. They reduce the cost and in the same at the same time, dia juga increase dia punya orang kata apa buyers punya value the value ya. So dia akan dapat yang tengah-tengah tu. Kalau kita belajar matematik, kita panggil apa? Tengah-tengah tu. Subset. Ya? Kenapa belajar matematik? Ya, matematik, ya, max. Ya? Tengah-tengah, so dia bergabung dua tenaga, integrate. So that that we call value innovation. Ya? Yang ke innovation, ya? Innovation. Value innovation. Ya? Itu saya yang salah. Salah aja, ya? Tak apa. Nanti betulkan. Ya? Value innovation. Lah. How you innovate, yeah, innovative, innovativeness. So, what do you understand by value innovation? Yeah, tadi saya dah tengok macam itulah. So, kalau soalan ditanya, how do you apa, what apa tu? What is value innovation? Nah, tu ada tu. Value innovation is to create new demand, okay? Create new demand and change the market enough to render the competition irrelevant in that market. Boleh faham ke ayat tu? Ada tak ayat lain yang lebih senang? So, bila pelajar apa ni belajar, of course kita boleh ambil macam-macam, orang akan bagi tahu dengan ayat sekian-sekian ya. But what actually yang kita faham lah. Orang tu lama dah faham, kita faham apa this value innovation. Apa yang pelajar faham about value innovation? So tadi nama yang yang tu, buat ni Amar. Okay, Amar, melalui yang Amar share ni, what do you understand that value innovation tu? Yang saya terang tadi gitulah. Kalau Amar, Amar macam mana? What do you understand by value innovation? Ya? Hmm. Apa yang dipahami? Kau tengok gambar tu faham tak? Aku tengok gambar tu. Create value innovation dalam business. Yalah. Kita nak create, tapi apa itu value innovation yang kita nak create tu? Value innovation tu is what? How? Ya, macam saya sebut tadi lah ya, kalau nak jawab soalan tu. Value innovation ni dia terjadi kat tengah-tengah tu, diamond tu dia terjadi bila? Kalau soalan saya tu boleh jawab tak? Macam mana boleh terjadi that value innovation? Cuba jawab. Boleh tak? Boleh jawab. Value innovation tu dia, pada yang saya faham, bila dia dia dalam, dia buat dua benda dalam satu masa. First, dia lowkan cost untuk produk dia atau servis dia. Dalam masa yang sama, dia tengok apa yang buyer nak, buyer minta daripada market macam tu. Daripada apa yang saya faham. Okay, bagus. Okey, jadi kalau kita nak relate balik dengan ERRC yang disebut oleh siapa tadi? Adib, macam mana? Nak relatekan that ERRC 4 4 grade tu kan dengan kita punya cost and value dalam innovation ni, how? Macam mana? How do you want to relate that? So, untuk cost kita kena reduce, means that cost saving lah, ya. Yeah? So, how we want to achieve the cost saving? Kalau ERRC, mana kita nak pilih untuk cost saving? Kalau based on ERRC, kalau nak reduce cost saving, okay, kita kena reduce ataupun eliminate benda yang kita tak yes, perlukan dalam good company. Okay, good. Eliminate dan apa sekali? Eliminate dan reduce. Yes, very good. How about buyer value? Ya, yeah? Kita nak tingkatkan. So what? Yang mana satu? ERRC tu. Yang mana satu kita akan ambil untuk kita make sure that our customer's value will be lifted. Lifted ataupun ditingkatkan. Apa dia? Kalau daripada buyer value, kita refer dekat raise dan create. Kalau raise, kita improve kita punya service atau produk. Kalau create, kita create benda baru yang customer demand. Okay, bagus Amar. Yang lain boleh faham tak? That's how you learn. Yeah? That's how you learn from the bakal tengok cost tu dia menurun ke bawah. And then you relate back to the ERRC punya apa tu?
for a grid tu kan, E tu apa, eliminate ya. Kalau boleh Amar naikkan sikit apa tu, tengok yang dekat kotak empat, empat kotak muka atas tu yang bawah, kotak-kotak ERRC tu. This one ni ya, kotaknya. This two benda ni bergabung lah di apa. Okay, cuba-cuba pergi dekat atas sikit yang ada bulat tengah tu. Eliminate ya. Yeah. So eliminate dengan reduce akan membantu untuk apa? Untuk cost reduction lah. And then create and raise apa ataupun raise create ya, yeah, ERRC ya, yeah, kalau disebut begitu. Raise and create akan membantu untuk lift ataupun tingkatkan ya, yeah, increase our value to buyers ya, yeah, buyer values. Okay, boleh tak tu? So when we have this four aspect or four elements, it help us to achieve a new value curve, bukan tu apa tu, cure, new value curve ya, yeah? curve tu macam kalau kita melukis dia ada satu curve, apa orang Melayu cakap, curve bentuk ah, arch gitu bentuk ya, yeah? Curve ya, yeah? Lengkungan ya, yeah? Lengkungan ya, yeah? Keluk matematik ya, yeah? Matematik. Okey, so that's how kita apa tu, kita learn eh, benda ni ya, yeah, is very buku terlalu, kalau nak beli baca main pening kepala dekat tu banyak benda, so I help you to compress ya, yeah, apa benda ni tak faham. Cuma benda tu, benda ni nanti Blue Ocean ni pelajar kena apply dalam seku di Solel tu ya, yeah. Kalau saya bagi contoh example Asia punya company, you need to apply this thing ya, yeah. So okay, kita dah faham dia orang kata apa tu, the basic foundation. Foundation tu kita dah ada. Ya, yeah, kita dah faham apa itu Blue Ocean. Yeah, what is Blue Ocean is actually, dia boleh gunakan untuk semua, very good. So what it offers you, how, macam mana how, and how we want to orang kata apa, relate benda tu. Ya, yeah, mix together yang kita faham tu and apply. Ya, yeah. This is how we apply lah. Dia punya core is value innovation lah. You want to have that value innovation tengah tu, integrate tengah-tengah tu. Sektor yang bergabung tu, kalau strategi lain dia suruh kita pilih ya, buat salah satu, but now Blue Ocean tak ada, we want to mix it together, reduce the cost and then we raise up the buyer's value. In order to do that, we need to understand this tool lah ya, ERRC ya, tadi Amar sudah terangkan how, and then bila sebut setiap satu tu kita kena tanya soalan lah. Soalan dia apa Amar? E apa? Eliminate apa soalan dia nak tanya? Ni for apa panggil? Kena ingat lah, so, for action framework. Ni for action framework. Okay, eliminate apa soalan dia? Untuk eliminate, kita kena tanya which factor should be removed. Apa benda yang company tak perlukan dan yes, kalau ikut demand sekarang. Untuk, very kalau good. Untuk risk, faktor apa yang, benda apa yang company perlu improve, perlu improvise untuk keep competitive. Yang reduce, which factor should be reduced, benda apa yang perlu dikurangkan, macam benda tu masih diperlukan tapi macam terlalu lebih, mungkin kita kena kurangkan dalam company supaya reduce cost. Kalau create tu, kita kena tengok apa yang customer demand, benda-benda baru yang kita tak ada, kita create benda tu supaya kita boleh bagi apa yang customer demand. Okay, very good ya, yeah, Amal. So that's the thing that we need to ask ya, yeah, using this four action framework. Ya, yeah, kita need to ask ourselves tu company lah, Tomato kan. Contoh Tomato, apa yang kita kena eliminate? Mungkin menggunakan botol kaca costly kan. So we need to use botol apa tak tahulah ya, botol apa benda ke, so eliminate ya, yeah, eliminate the cost ya, yeah, eliminate that thing ya, yeah. Itu contoh. Untuk raise, tingkatkan apa yang kita perlu tingkatkan. Mungkin tomato kita laku ya, yeah, tapi disebabkan tomato tu mungkin kena guna yang organik punya kan, then raise something that can apa help value tu ya, yeah. Tingkatkan value tu. So reduce apa lagi faktor yang boleh kita reduce kan? Tadi eliminate terus ya, kaca tak pakai dah. Reduce, kurangkan sikit seperti kata Amar tadi, still ada but we want to reduce sikit lah. Contohnya guna apa? Untuk kalau menghasilkan tomato, sos tomato. Kita bayang-bayang je lah, kita buat cerita sendiri agak-agak. What we want to reduce? Kalau nak penghasilan tomato ketchup ya. Kita tak nak pakai eliminate untuk botol kaca,
kita raisekan, tingkatkan untuk value bias kita, iaitu tambahkan apa ni, menggunakan tomato organic for example. So what else you want to reduce? Reduce apa? Tak tahu nak reduce apa ya? Create, nak create apa? Create untuk tomato. Katakan kita nak hasilkan tomato. Ini kita reka sendiri je, tak ada soalan. Kita reka sendiri. Ya. Contohlah kalau kita bayangkan tomato kat kedai tu. Apa agaknya yang kita boleh create kalau kata kita syarikat tomato yang menghasilkan tomato ketchup. Ya, tomato sauce. Ha, tomato sauce. So what we want to create for that company. Apa agaknya? Faktor-faktor lain Create, pun boleh. kalau create macam tomato tu mungkin create perisa baru mungkin. Perisa baru. Dia macam macam kalau sos cili dia ada macam sos cili Thai. Kalau tomato tu mungkin kita ada buat macam variant baru, macam campur dengan bawang putih ke apa mungkin. Menarik, menarik. Ha, betul lah tu. Kalau kita pergi beli tomato, saya pun tak terfikir juga kan. Kalau kita beli tomato, selalu ada lah tomato bercampur-campur. Tak ada kan. Biasa tomato gitu je lah. Tapi kalau sos cili ada kan, sos cili Thai, sos cili apa benda entah buat tu lah ni. Tomato mungkin tak ada lagi. So maybe that kind of, orang kata apa, idea, innovativeness lah ya. Kita create something new ya. Perisa baru, perisa baru for example. So we have other factors jugalah yang kita boleh create ya. Tak semestinya ada perisa. Mungkin benda lain lah. Apa-apa yang dalam, kalau katalah case tu diberi kepada pelajar. So pelajar bacalah dalam case tu adalah diberitahu. And then you can come up with your idea. Contoh macam kita buat project itu kan. Kan project yang pelajar pergi ke apa panggil? Part 1, part 2 pelajar buat kan. So kena tengok kan apa benda yang dia buat, apa benda dia tak buat. Betul tak saya andaikan macam ni? Gunting rambut rupanya dia kena guna apa? Gunakan artis ya. Dia tak guna dah muka sendiri, dia muka artis pula ya. So dia create something market, something new. Dia tak pakai dah gunting semua sama je, kotak je kepala tak ada ya. Dia boleh tiga segi boleh ya, mengikut kesesuaian orang tu. Kalau kerja pejabat, something they create new market lah, something yang kata apa, create new style. Itu contoh kalau barbershop hari tu kan. Kalau model lain pun ada macam-macam lah. Okay, that's how reduce, dia tak reti kan. Tak apalah, kita andai. So kita cuba ya. So kalau kita baca case tu panjang sangat, kita tak reti sangat lah, tak faham. Tapi pelajar boleh ambil contoh. Suka makan apa? Cendol kan? Cuba bayangkan kita buka company cendol and then you try using this four action framework. Ask yourself. Yeah, which factors should be removed, which factors should be improved, ataupun kajian yang pelajar sedang buat sekarang. Yeah. Which factors should be reduced, what factors that can be created after this. Yeah. Okay. So tu bagus. And then tengok kotak empat tu. Turun bawah sikit, Ahmad. Yang dalam kotak empat segi yang tu. Dia benda yang sama but this kotak empat segi akan bagi tahu. Okay, ni contoh eliminate dia untuk cerita yang kita baca case ni, dia buat apa? Animal performance is removed, including their associated care, housing, training and transportation. Dia remove, eliminate terus. Okay, eliminate. Okay, so dia buat apa? Raise production value, increase the music, lightning, storyline and artistry. And then they reduce apa? Number of rings is reduced into just one stage, thus reduce the number of performance needed. Kisah apa tu, this circus ni kan. Kalau ikut circus yang biasa-biasa, kita pergi tengok orang main animal selah kan. Pukul sana, pukul sini kan. So seku apa, seku susah ni pun nama dia. Circus yang ni lah, Cirque du Soleil ni, dia gunakan blue ocean in order for this company to stand out ya. Lain daripada yang lain. Tapi dia tidak memusnahkan orang lain, dia cuma perlu jadi lain daripada orang lain. That's blue ocean lah. Blue ocean tidak. Kalau red ocean, ya, kita ada blue and red. Kalau red ocean kita kata pemandi darah, eh, nah, gitu lebih kurang lah, berlawan, eh, berlawan ganas gitu. Tapi blue ocean tak, eh. Blue ocean dia tak gaduh pun, dia tak compete sangat. Dia lain daripada lain. Lain means kita tak tekan orang, eh. Kita want to be lain daripada lain. Mungkin dia jual, kita tak tiru dia ataupun sakitkan hati dia. Faham tak tu blue ocean dengan red ocean? Tak kerti nak sebut. Kalau ikut cerita lah, dia kata kalau biasa kita nak macam orang kata apa, orang jual nasi lemak, kita jual nasi lemak, betul tak? Sian lah dia kan? Kan? Dia jual nasi lemak, kita tiru dia, eh? Kita tiru. Kita apa kata, berlawan gitu.
ya, dia jual. So kita tak nak jadi macam tu. Blue ocean ni kita buat, kita dia still ada tapi kita buat lain daripada lain lah. Kita tak tiru dia ya, kita tak ambil tiru idea dia, no. We want to create a new something yang lain daripada lain ya. So this is what happen dekat circus ni lah ya. Seku di Solo, tak tahu lah betul ke tak sebutan tu. Okay, dia mula-mula tu traditionally dia memang gitulah gunakan animals ya. And people that come to watch that circus feel very, orang kata apa, kejam sebab betul lah kalau haiwan tu kan tak nak bangun. Contohnya gajah tu degil kan, malas lah gajah tu kata. Orang tu duduk sibat lah dia kan, debab-debab macam tu kan. So rasa macam sedih tengok kan. So dia cuba fikirkan sesuatu yang lain daripada lain. Eh. So kalau pelajar boleh tengok, dia gunakan apa? Production value increase the music, lightning, storyline and artistry. Yeah. Dia buat bentuk cerita pula. Yeah. So dia reduce the animal performance tu. Sebab apa? Bila nak jaga animals yang betul, dia punya care, training, semua tu benda tu ialah costly. Yeah. So this is how dia gunakan, orang kata apa, tukar kepada performance, yeah, storyline. Yeah. Then dia reduce apa? Number of rings lah. Rings tu dia punya apa? Kalau ikut stage yang tempat dia bermain circus kan. Okay, orang nak tengok pertandingan nak apa ni, berlawan gajah. Tu gajah nak menari ke sana. Atau rimau nak apa, menerkam orang ke plus ni. Yeah, so you don't have to, orang kata ada benda tu. Kalau pelajar tengok YouTube kan, tengok dia orang buat circus-circus. Dia punya apa tu, bayaran dia sangat mahal. Eh. But people still want to pay. Why people want to pay? Kalau ikut Blue Ocean ni tidak, bukan reducekan the price. Eh. Kalau tengok ada tak reduce the price? No. Kadang-kadang the price is high. Actually what they reduce is reduce something benda macam ni lah. Yeah. Bila orang sanggup bayar, eh, orang bayar sebab apa? Nak tengok cerita tu. Nak tengok the storyline tu, artistry tu. Kalau dia buat akrobatik tu sampai melayang kat atas ya. Kalau tu dia cat colour muka tu tak payah rimau dah, muka dia pun macam rimau dah ya. So itu contoh-contoh yang Seku di Solel buat ya. Blue Ocean. Actually they apply this Blue Ocean in order to be to stand up ya. Daripada traditional circus yang lain. Eh. So dibuat lain daripada lain. Macam saya belajar dulu kan dekat ni lah. Masa saya belajar dulu, kalau kita pergi tengok tempat apa tu, melawat tengok bunga kan. Dia ada satu ladang bunga tulip ya. Sangat cantik lah. So kalau kita tengok bunga tulip, rasa-rasa kita tengok apa? Tengok bunga lah kan. Kan tengok bunga. So macam mana nak buat supaya kita bukan tengok bunga je. Semua orang tengok bunga, kedai sana tengok bunga, kita pun tengok bunga kedai kita. Kedai lain pun tengok apa tu, ataupun kita punya farm semua orang tengok bunga. So what we want to do is to create something that yang orang lain tak buat. So contohnya dia buat apa? Cat eh, cat. Ada fairy ya, bunga apa tu, princess yang boleh jadi siapa yang datang situ boleh ada satu sudut tu untuk jadi princess ya. Princess tu berbentuk bunga. So orang tu akan hias lah. Budak-budak kecil ya, suka datang. So dia ada dalam tengok dekat farm tu, dia ada sudut untuk teater ya. So itu contoh-contoh yang selalu kalau tempat-tempat lain dia buat macam tu ya. Di Malaysia I'm not sure contoh apa yang kita boleh bagi. Mungkin saya boleh carilah nanti contoh case ya. Case. So dalam circus ni dia reducekan macam tu. Number of rings, tak payah banyak stage, maybe just one stage untuk reduce the number of performers ya. So performers tak ramai lah. Number of performers ya, means tak ramai ya. I think kalau kita baca lebih lagi kita tahulah dia punya explanation. Create tak ada ya? Create. Tak ada ke create? Amal, create tak jumpa ya? Saya tak jumpa doktor. Okay, ada tak yang kawan lain jumpa? So that we can complete the ERRC grid. Ya, kalau ada yang jumpa boleh share your answers ya. Ada tak? Ada jumpa tak? What actually that they create? Ada? Satu lagi yang dia reduce ya, eh. Kalau boleh reduce ya, kalau ikut apa tu, kisah-kisah yang ni lah, circus ni, dia reduce thrill and danger ya, eh. Kalau kita boleh dapat makluman tu lah ya, thrill and danger ya. Eh. Bila dia reducekan the number of animals punya ni kan, animal performance tu reduce, so threat and danger tu menyebabkan orang macam saya kata yang kekejap, macam kejam ni kan, so dia reduce ya, yeah, reduce that type of apa tu
ada tu lah. So create tak jumpa ya. Create apa? Create. Tema lah ya, team. Ha, team yang berbeza. Awak dah sila. Ya. Dia add dance dengan song and original music score. Yes. Bagus lagi. Dia add dance ya. Dia sebelum ni asyik dia pukul-pukul dia haiwan, dia sekarang dia lebih banyak menari ya. Tarian. Lagi apa lagi? Artistry punya ni lah. Ya, artistry. Add very for adult woman. Boleh ke yang tu? Macam mana tak dengar? Add value for adult woman. Add value in terms of what tu? Okay, in terms of what? Value untuk new target audience kepada women. Why before this dia tak ada target untuk women ke? Sebelum ni dia family dengan kanak-kanak je kalau circus tu. Okay, let's say you want to have that kata apa tu factor untuk create tu kan, satu target for women. So you need to explain lah. Ya, explain before this dah ada ke benda tu. So why actually you want to target women tu? Why? Kenapa agaknya? What value you can give to that women tu? Pergi circus tu? Haa, cerita lah. Kalau yang sekarang ni kan macam lebih pada nari dance, lepas tu nyanyi pun mungkin perempuan suka kot. Perempuan suka? Kalau okay. Macam circus tu kan macam binatang tu macam untuk family, macam bukan dia fokus pada wanita saja kot. Macam tu kot maksud dia. Kalau saya faham itulah. Nak fokus pada wanita. So if you want to have that answers, you need to. Ya, kalau katalah soalan ni ada dalam mana-mana lah ya. Minta pelajar untuk jawab. So you can put dalam kotak ni point-point macam ni. But di bawah nanti you need to explain. For example tadi siapa? Syarifah. You said that you want to target, you want to create a new kata section ataupun tu for women lah. Because women likes this dancing ke apa ke kan. So you want to create that one. So you need to justify why you want to do, why actually kita nak adakan untuk women. Eh? Untuk semualah. Semua ni kita kena justify. So eliminate animal performance. Why? So macam saya tadi, kata tadi, dia ada element of quite kata kejam ataupun nampak macam tidak begitu apa pun ya. Zaman sekarang ni kita panggil apa? Abuse ya, animal punya ni kan kita tu tak nak ada benda tu kan. So kita kena explain a little bit lah why we want to eliminate that, why we want to reduce. So kita kena pandai mengarang. Saya nak ingatkan pelajar ya, yang ini buat betul-betul, and then nanti bila balik rumah, duduk kat rumah kan, lepas ni nanti kena cuba mengarang ya, mengarang. Sebab untuk integrated case study, soalan dia berbentuk essay. Yang mana satu, kalau tengok contoh-contoh soalan lepas, kalau pelajar jumpa lah ataupun tanya apa tu senior ke, satu soalan tu kadang-kadang satu soalan esei, dia tak suruh apa mengira ke apa, mengira adalah mungkin lah ya, tengok lah. Satu soalan macam tu berdebuk tu 20 markah, 25 markah, so apa agaknya pelajar? Takkan nak jawab 4 ni je kan? Takkan nak jawab kotak macam ni, so you need to explain. Kalau Sarifah kata sebut tadi target for women, very good, mungkin betul. So you need to explain why, yeah, why you choose that, why it is important, why it is kata apa, suitable for women. Kita kena cerita lah sikit. Untuk reduce pun macam tu lah, untuk yang eliminate pun macam tu. Dah letak dah point-point, but nanti kita kena explain ya, yeah? Ceritakan ya, yeah? Macam tu boleh ya, yeah? Okay, apa lagi create, apa lagi create? Boleh create apa lagi? Okay, thank you Sarifah, very good ya. Tu salah satu contoh yang kita boleh terfikirlah. Dan segi tema tadi kan saya sebut dah, artistic music and dance ya, ada lain daripada lain ya. Music tu tak adalah rimau sikmah mengaum je ya, mungkin lain daripada lain lah. Multiple productions ya, kalau kita baca betul-betul lah cerita tu. Yang saya bagi ni pendek, mungkin tak dapat nak keluarkan banyak lah dia punya ni kan. Satu lagi the environment lah. It's different ya, environment ya, create environment yang berbeza. It's quite orang kata apa, user apa ni, client ataupun customer friendly lah ya. Kita rasa seronok ya. What else Aziz? Suasananya lebih santai. Ya, yeah, lebih santai, lebih comfortable, rasa macam boleh bawa anak kita, boleh tulis terus.
Boleh bawa anak, boleh bawa adik, boleh bawa family ya. Tapi kalau baby kecil bawa tengok rimau, tak lama dah jawab dia ya. Okay. A new environment. Okay, boleh kita macam ada idea. Tadi apa? Target for women. Ya, dalam kurungan mungkin lah. Nanti kita kena explain lah balik ya. Tulis itu, tulis lah, tulis. Yang lain pun tambah baik dekat masing-masing punya jawapan. You should share your answers in order for you to penuhkan. Ya. Penuhkan this ERRC ni. Boleh share nanti dalam grup tu, lepas ni boleh bincang sama-sama. Mungkin seorang bagi satu, atau kalau ada, korang ada berapa dalam kelas? 28. Maksud setiap satu ada 28 lah, 28 point. Ataupun memang ada yang sama-sama jawapan, mungkin kurang pada tu lah. But of course more than one lah untuk setiap satu point tu kan, betul tak? Yeah. Okay, what else? Ada lagi tak? Environment, tema. Music ya, artistic music, dance, dance ya, apa lagi? Ada banyak lagi lah. So itu ERRC ya, grid, empat grid ni kita gunakan kalau ikut sama dengan soalan kat atas tu kan. Kat atas tu kita tanya soalan dan di bawah empat kotak ni, four grid ni, ERRC ni adalah dia punya poin-poin penting untuk that company ya. Setakat ni boleh faham tak how we want to apply this tool untuk Blue Ocean ni? Tool daripada Blue Ocean Strategy for certain cases lah. Cases ni contohnya. Boleh-boleh tak rasa-rasa nak jawab kalau soalan lain ya? Boleh tak? Ada soalan tak setakat ni? Yang saya tulis please provide title tu, letak title lah. For apa tu, saya tak tulis tu. Nak suruh pelajar cari in order for you to ingat ya. Kalau saya letak title nanti pelajar tak cari. Nampak tak tu? Figure tu please provide title. Title tu bukan reka sendiri. Contohnya title sebenarnya yang atas tu for action framework. Yang ni ha tu. Yang tanya soalan tu ERRC atas tu figure 2. Ha, this one is for action framework. Ya. Yeah. Yang empat tu empat kotak bersambung tu panggil apa? Panggil apa tu? Ha? Panggil apa? Panggil eliminate, reduce, waste, create, grid. Grid. Nanti saya tepik sini. Yang ni. Ha, yang ini ialah, dia tak keluar tak? Ha, ERRC grid. Yes. ERRC tu ialah eliminate, reduce, waste, create, grid. Ya, itu nama dia. And for action framework tadi tu yang tanya soalan. Ya, betul. 2.4 tu. For actions framework. Betul. Tulis nama dia so that kita ingat. Kalau soalan tanya jangan kita kapai-kapai. Please show the four action framework. Mula tak tahu memang satu. Tak mahu gitu. Kita kena tahu itu apa benda and we know how to use it. Yeah. Figure tiga tu nama dia figure tiga. Ni figure mana? Ni betul dah. Figure dua betul dah. Figure tiga ni nama dia ERRC grid. GRID. Yeah. Ada benda gitu. Boleh ya? Okay. Rasa semua dah boleh dah. Okay, I think okay, kita tinggal lagi satu soalan strategi canvas. Yang itu kita sambung kemudian. Ya, yeah? Kita berhenti dekat sini dulu ya. Yeah? Strategi canvas I think tak buat lagi kot, no? Tak sempat banyak kena baca, saya tahu dah ya. Yeah? Susah benda ni nak faham pun lama, ambil masa ya. Yeah? Tak apa, cukup setakat untuk hari ini kita belajar value innovation yang tiga segi tu kan. Kita faham what is Blue Ocean Strategy. What are the tools that we want to use, iaitu value innovation, that kind of triangle tu kan. And then ada tengah-tengah tu, that is the value innovation. And how to achieve that by using the four action framework and also the ERRC grid. Okay, setakat itu dulu. Ada apa-apa soalan tak? Before we end the class, cukuplah penat dah korang daripada pukul 9 tadi dah kan. Ada soalan? Tak ada? Tak ada eh? Okay. So kalau tak ada, nanti sambung untuk strategi canvas dengan soalan nombor 4 tu lah. Discuss the qualities that enable the company to be an example of having a good strategy. Ya. Okay, jumpa lagi. Ya. Take care semua. Thank you so much for apa tu participating in today's kata discussion. Saya ulang balik lah sikit je sebelum habis. Baca betul-betul this topic. It's very, very, very important. And make sure you know how to use apa yang saya bagi kat sini, the tools
And make sure satu lagi you practice to write, ya, tulis. Lepas kita lukis, lepas kita masukkan the points, you need to practice, ya. Saya minta practice, so maksudnya pelajar buat sendiri di rumah. Tulis balik. Value innovation is defined as, but tulis, tulis dengan tangan lah, type ke apa tak tahulah. Yeah, and then ERC tu ialah what, and then these are the eliminate punya factors of sekian, why I choose this as sekian. You need to learn, practice to write, tulis dan type. Yeah, practice daripada sekarang. Yeah, okay, boleh ya? Eh? Okay, jumpa lagi. Thank you so much. Bye-bye. Assalamualaikum and selamat pagi. Selamat makan pagi. Ya, yeah? Okay, bye-bye. Thank you, Doktor. Okay, welcome. Yeah, terima kasih ya, Amar, share your answers ya. Semua bagus-bagus. Okay, bye-bye. Boleh ni lah, boleh berehat. Okay, tata.